Dean. Some is more than just investing. Got the gun profit while I think I'm relaxing. Some is more than just investing. Got the gun profit while I think I'm relaxing. Hey, hey. Start investing. Hey, hey. While I tengah relaxing, saham is good, saham is cool, saham is also an investment tool. Scheme cepat kaya, don't act the fool. Labu dekat. Saham is more than just investing. Got the gun profit while I think I'm relaxing. Saham is more than just investing. Got the gun profit while I think I'm relaxing. Hey, hey. Start investing. Hey, hey. Walau tengah relaxing, saham is good. Assalamualaikum, Cik. Salam. Kami dari syarikat Aircon datang nak... Oh, nak servis aircon kan? Ah, ya, betul. Oh, ayah saya ada cakap bagi tadi orang daripada syarikat Aircon nak datang servis. Haji Asri kan? Ya, saya Haji Asri. Dan saya datang dengan pekerja saya ni. Oh, okey. Cepatlah masuk. Saya tunjukkan aircon yang nak kena servis tu. Terima kasih. Sama. Saham senang faham. Tak payah nak stress. Orang biasa-biasa pun boleh invest. Saham kecundang kalau tak ada ilmu. Sebab tu, belajar dengan AAA dulu. Satu yang ni, ada lagi dua kat tingkat atas. Okey. Kalau dah siap panggil saya, saya tunjukkan yang lagi dua kat tingkat atas tu. Baik, terima kasih. Takkan beranak kalau simpan kat poket. Tak payah modal besar, pun company besar. Cita-cita besar, pun pandang-pandang tu. Anak dah orang tu. Tak ada apalah, bos. Sahaja cuci mata. Eh, macam-macam kau. Jangan. Jaga tingkat kerja. Jangan bagi bonus saya. Sepotong gaji pun tahu. Jangan macam tu, bos. Saya tak dengar pun. Kalau tengah relaxing, dah buka CDS, jangan takut nak invest. Dah belajar ni best, boleh buat rugi less. Sebelum nak earn, kita kena learn. Supaya invest, nanti duit tak burn. Jangan tamak, jaga emosi. Orang tamak, memang selalu rugi. Tak payah kelulusan, tak payah college degree. Suri rumah pun boleh buat benda ni. Kena berani, ambil tahu ekonomi. Rugi tu pasti, boleh minimalkan rugi. Boleh berdagang kalau banyak masa. Boleh melabur kalau tak ada masa. Tak ada masa, kena cari masa. Ini untuk simpanan hari tua. Jadi marilah, ini patuh syariah. Duit banyak nanti boleh amal jariah. Saham is more than just investing. Gandakan profit walau tengah relaxing. Saham is more than just investing. Gandakan profit walau tengah relaxing. Hey, hey. Start investing, eh, eh. Walau tengah relaxing, saham is more. Ani! Ani! Eh, bising lah abang ni. Ada apa yang pisang ni? Tengok gaji pertama abang banyak tak? Okey, congrats. Congrats je orang cakap bukan main happy. Eh, kalau Ani belum tentu lagi dapat gaji banyak macam ni tau. Eh, belagaknya dia ni. Eh, pendapatan Ani lagi banyak daripada gaji abang ni tau. Eh, Ani tak payah nak proper lah. Ani tu belajar lagi. Faham. Eh, apa tak percaya ke apa yang Ani cakap? Langsung tak. Okey, tunggu sekejap. Tengok ni. Banyaknya. Macam, percaya tak? Betul lah dengan Ani ni. Ha? Okey, sekarang ni aku nak tanya. Kenapa ya ayah tu bagi lebih elau dekat Ani? Ha? Sedangkan masa abang belajar dulu tak ada pun ayah nak bagi lebih macam yang ni dapat sekarang. Macam ni mana, Din? Apa abang merepek ni eh? Kan dah cakap tu gaji Ani lah. Bukan elau yang ayah bagi. Maksudnya? Eh, dia ni sebenarnya Ani gunakan lebihan elau yang ayah bagi untuk Ani buat pelaburan saham. Sikit-sikit, lama-lama untung besar. Macam abang tengok tadi,
asah. Yelah, pelaburan saham. Takkan tak pernah dengar kot pelaburan saham? Ya, abang pernah dengar tapi... Baguslah kalau pernah dengar. Ani rasa abang pun patut join pelaburan saham ni. Kalau nak pendapatan lebih macam Ani. Ish, tak naklah abang. Okey, berapa lama Ani ambil masa untuk dapat untung banyak tu? 7 bulan hingga ke 8 bulan. Lama ya. Ish, tak naklah abang. Tak mungkinlah abang akan buat benda ni. Nak buat pula? Yelah, okey. Contoh eh. Contoh macam ni. Dia macam kita menunggu buah yang tak akan gugur. Faham? Kita melabur. Tapi hasilnya tak ada. Lambat lagi nak dapat. Itu pun kalau ada hasil. Macam inilah. Kalau tak dapat, hangus macam tu je. So, Ani puas tak? Maaf ya, saya mencelah. Ya, Jasri. Salah persepsi. Nama siapa ni? Amir, Jasri. Amir. Macam kurang tepat apa yang Amir kongsikan tadi. Salah ke yang saya cakap tadi tu? Boleh saya duduk? Duduk. Sebenarnya, sekiranya kita ingin terlibat dalam dunia pelaburan saham, kita perlu fahami ilmu pelaburan tu dahulu. Dan apabila kita ada ilmu, kita boleh membezakan antara pelaburan yang betul dengan pelaburan yang salah. Ya ke? Iya. Nak tahu lagi ke? Mestilah nak. Ani, pergilah buat air. Ani kan dah faham pasal pelaburan saham. Kesian Haji Asri daripada tadi duduk cakap. Alah, apa ni? Tak payahlah susah. Tak apalah. Haji Asri tunggu sekejap. Ani bercerai sekejap. Terima kasih. Amboi, lajunya. Mestilah. Tak nak terlepas dengan maklumat yang penting. Sambil minum, Haji Asri boleh sambung. Yang sambung kat mana tu? Bila terlibat dunia pelaburan saham ni, barulah kita dapat memilih saham yang baik yang boleh menghasilkan pulangan yang lumayan. Dan pelaburan saham ini kita boleh bahagikan kepada dua kategori. Satu untuk jangka masa panjang, satu untuk jangka masa pendek. Oh, macam tu. Jadi, apa bezanya jangka panjang dan jangka pendek tu, Haji Asri? Dia begini. Untuk jangka masa pendek, pelaburan kita gandakan ini, kita boleh dapat hasil dalam masa pendek yang mana kita boleh gunakan untuk perbelanjaan harian. Dan sebenarnya, pelaburan ini boleh dibuat dalam tempoh masa lebih daripada setahun. Yang mana pulangannya akan berlipat ganda sekiranya kita memilih saham yang betul. Pertama, dia kena kenal pastilah matlamat pelaburan dia. Yang mana ianya boleh dibuat dalam bentuk jangka masa panjang maupun jangka masa pendek. Macam Amir, kalau Amir sibuk bekerja, jangan culas di waktu bekerja. Ani pula yang memang ada banyak masa untuk terlibat dunia pelaburan, beliau boleh lakukan pelaburan untuk jangka masa pendek. Sebab itu dia boleh raih pulangan yang baik walaupun dalam tempoh masa yang singkat. Faham? Okey, sekarang abang dah faham tentang pelaburan saham. Alhamdulillah abang fahamlah sikit. Nak buat tak pelaburan saham lepas ni? Mestilah nak, tapi abang kenalah masuk kelas dulu kan. Barulah abang boleh buat pelaburan ni, betul tak Jasri? Betul. Barulah boleh jadi seorang pelabur yang bijak. Over tau. Biasalah. Macam mana dengan segmen sebentar tadi? Pasti anda belajar sesuatu, bukan? Ingin tahu lebih lanjut lagi bagaimana untuk terlibat dalam pelaburan saham yang sah, selamat, mudah dan patuh syariah? Ayo bersama-sama kami belajar di program Webina Labur Saham yang dianjurkan oleh Asri Ahmad Academy dengan kerjasama Bursa Malaysia AI dan juga RHB Investment Bank. Program ini dianjurkan secara online. Hanya perlu duduk depan laptop dan insya-Allah kita akan beroleh ilmu yang bermanfaat. Agar kita sama-sama dapat mempertingkatkan lagi ekonomi diri, keluarga, bangsa, agama dan negara. Layari labursaham.com. Saham is more than just investing. Gandakan profit while I'm tengah relaxing. Saham is more than just investing. Gandakan profit while I'm tengah relaxing. Start investing.
walau tengah relaxing. Saham is good, saham is cool, saham is also an investment tool. Scheme cepat kaya, don't act the